empat tanda bahawa Allah mencintai kamu, Allah sayang kamu. Dengar elok-elok, ada empat tanda Allah sayang kepada kamu. Satu, habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rasyidun. Ini ayat Quran. Tanda pertama, Allah sayang kamu. Kita tak tahu Allah sayang tak Wadi Anwar, Allah sayang tak Fulan bin Fulan. Kita tak tahu tuan-tuan, kita tak tahu. Kecuali zaman Rasulullah, zaman Nabi, sebahagian sahabat Nabi bagi tahu Allah sayang kamu. Allah Nabi bagi tahu. Nabi pernah bagi tahu, esok aku akan bagi panji, ketua panji perang kepada satu orang. Allah sayang dia, Rasulullah sayang dia. Dia sayang Allah, dia sayang Rasulullah. Empat sifat ada kat lelaki-lelaki ni. Semua sahabat tunggu siapa. Bila esok Nabi bagi kepada Sayyidina Ali ibn Abi Talib, antara sahabat yang dapat berita gembira ni di dunia. Ada lagi sahabat lain, banyak lagi. Antaranya ialah Nabi sebut ada empat nama yang syurga merindui mereka. Yang pertama Ali ibn Abi Talib, sekali lagi nama Sayyidina Ali. Yang kedua Miqdad ibn al-Aswad. Yang ketiga Ammar ibn Yasir. Yang keempat Salmanul Farisi. Empat nama. Letak nama anak. Yang mana anak lagi-lagi, letak nama anak. Empat orang hebat. Syurga rindu. Bukan tepi jalan. Bukan disco rindu dia. Bukan kedai mamak rindu dia. Syurga merindui empat orang. Okey, nombor satu, tanda Allah sayang kamu ialah ayat Quran ni, iaitu Allah jadikan kamu orang yang suka kebaikan dan ibadat. Walaupun ketika ini, malam ini, kebaikan dan ibadat kamu tidaklah 24 jam, tapi kamu suka tengok majlis ilmu, kamu suka tengok ulama, kamu suka dengan Islam, kamu semangat bila pertahankan nama Allah. Ini sifat dia. Allah hiaskan hati dia dengan iman. Dia suka dengan iman. Dia suka dengan Islam. Dia suka dengan ibadat. Dia suka dengan kebaikan. Dia tenang. Walaupun tak banyak yang dia buat. Awak ustaz, ada orang suka buat benda tak elok kah? Memang pun zaman hari ni. Zaman hari ni ada orang tenang bila buat benda maksiat. Tiap-tiap hari dia buat live, mesti dia buat maksiat. Mesti dia tayang aurat dia. Tiap-tiap hari. Untuk apa ni? Tak bolehkah tak ada live yang mendedahkan aurat kamu? Tiap-tiap hari tunjuk ribuan orang tengok aurat kamu. Tunjuk dedah bakai ketat-ketat. Dia tak rasa dosa dengan maksiat. Dia tak rasa bersalah dengan maksiat. Dia tak rasa bersalah bila tinggal puasa Ramadan. Hati-hati para pelajar sekalian, adik-adik saya. Tak rasa bersalah tinggal semayang. Tak rasa bersalah tak tutup aurat. Tak rasa bersalah tinggal puasa Ramadan. Tanda Allah benci dengan kamu. Allah benci dengan kamu. Walaiyadzubillah. Hati-hati. Tanda itu jelas dalam diri sebahagian daripada kita. Dan setiap orang yang dengar ucapan saya ni, dia tahu dia berada di situ. Dia okey je. Tak semayang. Macam hari ni dia tak semayang dua waktu. Biasa. Sebahagian orang, Zuhur 1:30, pukul 2 dia dah resah kalau dia tak solat. Betul tak? Sebahagian manusia yang Allah hias iman di hati dia, Zuhur 1:30, kalau dia tak solat lagi jam 2, hati dia dah resah. Dia tak boleh buat dah kerja. Dia dah tak boleh duduk di meja kerja tu. Dia tak boleh. Dia kena bangun ambil wuduk. Dia kena solat. Ini tanda nombor satu. Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal asyan waj'alna minar rasyidin. Itu doa dia. Allah sendiri ajak dalam Quran ayat tu, kemudian ulama olah ayat tu jadi permintaan. Nombor satu.